semenanjung Arab penuh dengan tema kenabian dan kesan-kesan penulisan para rasul yang diutuskan sepanjang zaman. Di sini kita lihat sebahagian daripada tempat tinggal mereka yang telah ditemui, dan sekarang kerajaan Arab mengadakan promosi untuk lawatan kawasan ini. Petroleum telah semakin lama semakin habis, harga juga tidak menentu, maka Saudi tidak boleh bergantung pada petroleum semata-mata, dan mereka sekarang menumpukan pada arkeologi. Dan semenanjung Arab mempunyai arkeologi yang cukup banyak yang dikait dengan para anbiya di selatan, di utara dan di barat semenanjung Arab, penuh dengan sejarah para anbiya. Dan selain itu kita lihat di sini, kalau kita lihat sejarahnya dan kita hubungkan dengan sekarang, di tempat bumi yang sama telah dibina kota yang besar hari ini. Kota itu namanya kota Bada, Al-Bada, dan kita masih boleh saksikan kota itu disebut sebagai kota Al-Bada, dan dikatakan lokasi itu tepat di mana berlakunya kaum Madian. Nama telah berubah tetapi lokasi adalah lokasi sama. Di sini sudah ada air kita lihat, dan dijangkakan satu masa dulu kawasan yang sangat subur. Dalam hadis mengatakan bahawa la taqum sah hatta taquma hatta ta'uda ardul arabi murujam wa ahnur. Tidak berlaku hari kiamat sehinggalah bumi Arab sekali lagi muncul dengan sungai dan kehijauan. Maksudnya dulu pernah di sini hijau, sekarang telah menjadi tandus, dan menjelang kiamat dalam hadis tadi mafhumnya akan kembali dengan kehijauan. Dan ini benar-benar kita dapat saksikan hari ini. Kita lihat Tabuk telah dituruni salji yang begitu tebal sehingga telah menjadi padang pertanian yang sangat luas. Inilah kesan yang sejarah yang kita masukkan. Di sini juga tempat Nabi Musa pernah berada di sini selepas dia membunuh secara tidak sengaja seorang PMT. Lalu dia diadakan konspirasi untuk membunuh Nabi Musa. Nabi Musa lari ke sini dan menjadi penggembala kambing selama 10 tahun. Kemudian kembali semula ke Sinai dan dia menerima wahyu. Kisahnya panjang, tetapi di sinilah kisah para anbiya, yaitu tadi kisah Nabi Syuaib, sebelumnya kisah Nabi Hud, kisah Nabi Saleh, kisah Nabi Musa juga tempat yang sama. Di sini dikatakan satu masa dulu padang rumput yang sangat-sangat subur, tetapi sekarang berkali berbeza. Di sini juga ada hubungan dengan kota yang terdapat sekarang, dinamakan kota Tabuk, kota Bada, Al-Bada, Tabuk. Tabuk satu kota dan Bada ini satu kota, dan dikatakan Madian ini tepat di kota ini. Wallahu a'lam. Tetapi itulah kajian arkeologi yang menunjukkan bandar ini sudah sebahagian telah hijau. Dan benarlah hadis yang tadi, tidak berlaku kiamat sehinggalah semenanjung Arab kembali hijau dan penuh dengan anak sungai. Dan sekarang kita lihat sebahagian pada Tabuk telah menjadi hijau. Selain pada itu, nama-nama tempat juga masih kita dapat rakamkan dengan sejarah para anbiya. Ini ialah tasik ataupun disebut sebagai air Musa, Nabi Musa AS. Maksudnya air, mata air Nabi Musa. Nama-nama ini masih bertemakan para rasul, para anbiya. Dan itulah yang ditemui kawasan ini. Tetapi syahid kita ialah penduduknya yang mengamalkan penipuan dalam perniagaan. Di sini juga tempat Nabi Musa dikejar oleh Firaun. Lalu Nabi Musa dengan mukjizat Allah telah menyeberangi lautan ini dan sampai ke daratan tempat itu, tempat yang sama. Nama sekarang disebut sebagai Taib Ism, tak silap saya. Di sini juga penuh dengan tema bagaimanakah kebenaran mengalahkan kepalsuan. Nabi Musa yang buat kebenaran dikejar oleh tentera Firaun, yang akhirnya Firaun ditenggelamkan oleh Allah dalam tahu ini. Dan di dinding piramid kita lihat inilah gambar Firaun yang dilukis, dan dia ada kuda yang hebat dan keretanya sangat special. Kereta kuda yang ditunggang oleh Firaun sangat-sangat special. Dan ketika mengejar Nabi Musa, dikatakan dia membawa kereta yang seumpama ini. Hari ini kajian ekologi di lautan yang sama, di lautan ini, di tempat cross di antara pantai ke pantai ini, di Sinai ke kawasan Madian. Di laut ini ditemui dengan kajian arkeologi sekarang roda kuda, kereta kuda yang hampir sama dengan yang dipamerkan oleh Firaun, dan roda ini sangat special. Apakah ini yang Firaun punya atau tidak? Wallahu a'lam. Di sini juga didapati bahawa tulang-tulang kuda berselerakkan masih
dapat kita saksikan. Di sinilah yang dikatakan Firaun kejar Nabi Musa AS dan mereka yang beriman. Selepas semua yang beriman telah selamat, maka Allah tutupkan kembali laut dan orang yang pengikut Firaun telah ditenggelamkan seluruhnya. Kesan-kesannya masih kita dapat saksikan. Di sini ada tulang-tulang kuda dan tulang-tulang manusia yang berserakan. Inilah yang mereka sebut, barangkali di sinilah tempat lokasi Nabi Musa disamakan oleh Allah SWT. Dan tempat Nabi Musa mendarat itu namanya sekarang Taif Ism. Dikatakan Nabi Musa mendarat di sini, di kawasan Madian itu. Dan Madian inilah tempat isteri Nabi Musa yang mereka berkahwin sebelum menerima wahyu, dan selepas 10 tahun mengadu kambing telah selesai sebagai mas kawin kepada Nabi Musa AS. Di sinilah dikatakan tempat mendaratnya, dan sangat istimewa. Tempat ini bakal menjadi kota terbesar di Saudi, namanya kota Neom, barangkali saya sebut dalam kuliah lepas. Dan di sinilah yang dikenali sebagai Madrak Asa Musa, yakni tempat pukulan tongkat Nabi Musa. Dan Nabi Musa mendarat di celah-celah ini. Masuk Madian, dikatakan itulah yang disebut oleh ahli ekologi, ahli sirah, dan kita hanyalah mengulang kembali apa yang mereka sebut, sama ada benar atau tidak, wallahu alam. Itulah yang dikatakan sebagai tempat yang sangat bersejarah. Selain pada itu, inilah di antara bukit-bukit ini untuk sampai ke daratan ada lorong, dan genti inilah yang mereka percaya sebagai Wadi Madrak Asa Musa, iaitu tempat wadi Nabi Musa mendarat selepas kota ataupun laut dipukul oleh Nabi Musa. Tempat ini sangat-sangat bersejarah dan bakal musnah, sebab di sini lokasi kota baru yang bakal dibina, bahkan sudah dibina sekarang. Selain daripada itu, kita lihat inilah pemandangan di peti laut, di tempat berlabuhnya Nabi Musa ataupun mendaratnya Nabi Musa. Dan itulah lokasi yang sama, tuan-tuan, sekarang dirancang untuk membina sebuah kota namanya Neom. Neom maksudnya New Mustaqbal, kota baru yang serba canggih. Di sini bakal menyaksikan sebuah kota yang paling canggih di dunia bakal dibina. Kota ini sangat besar, lebih besar daripada New York, lebih besar daripada Washington, lebih besar daripada London. Kalau kumpul semua 3 kota tadi, ini lebih besar. Dan inilah cita-cita penguasa Saudi sekarang untuk membina sebuah bandaraya yang terbesar dunia, yang tercanggih, dan yang paling penting di sini bakal menjadi kota bisnes yang paling maju. Di sini dipilih lokasinya sebab terusan Suez ialah lokasi tempat laluan Trans-Tuan Suez, kapal daripada terusan Suez, dan mereka bakal berlabuh di sini, dan dijangkakan di sini akan menjadi kota bisnes global antarabangsa. Itulah cita mereka. Selain pada itu, mereka sedang membina kota ini yang disebut sebagai Saudi Mega City, dan di dalam rangkanya akan dipulihkan, dibina jabatan-jabatan sebagaimana yang kita saksikan sekarang di Dubai. Barangkali kota yang tinggi akan dibina di sini, dan inilah plan perancangan adalah plan yang dilukis menggambarkan kota yang bakal datang menggantikan tempat singgahnya atau mendaratnya Nabi Musa AS. Kota ini dirancang untuk mempunyai bulan sendiri. Bulan akan menerangi kota ini sepanjang malam. Maksudnya mereka akan hantar strike, dan satu bulan akan diciptakan sebagaimana China sekarang menciptakan bulan sendiri. Selain daripada itu, semua pekerja adalah robot. Semua pekerja adalah robot, dan mereka akan membina ataupun menurunkan hujan setiap masa ketika. Mereka akan melakukan pembenihan awan, dan mereka jangkakan hujan akan turun sepanjang masa. Disitulah taksi juga bukan lagi bergerak atas jalan raya, tetapi akan flying taxis, maksudnya taksi yang melayang di udara. Inilah cita-citanya sebahagiannya. Dan kota ini kota yang tidak pernah disaksikan di dunia, dan sedang dijelmakan di bandar ini. Apakah mereka berjaya tidak? Dan sekarang masa tinggal lagi 10 tahun untuk siapkan kota ini, dan terpaksalah dikorbankan nilai value yang diambil oleh umat Islam selama ini, sebab kota ini kota antarabangsa.
seluruh bangsa akan tertutup di sini. Dan sekarang apa yang berlaku ada hubungan dengan penubuhan ataupun penerimaan kota yang besar ini. Dan itulah latar belakang Madian. Dan Neom ini akan menjadi business city yang besar. Di sini kita bimbang mereka mengulangi kembali transaksi huruf niaga yang dilakukan oleh kaum terdahulu. Kita bimbang, harap tidak berlaku. Di sinilah bekas Allah musnahkan, disebabkan penduduknya antaranya lah menentang Nabi Syuaib. Dan amalan mereka yang tekal ialah melakukan penipuan di dalam urus niaga. Dan sekarang kota ini bakal menebus guna sebagai kota bisnes yang baru. Dan di sinilah yang mereka sebut sebagai Future Investment Initiative yang dilancarkan oleh governor mereka. Dan ini bakal direalisasikan dalam masa 10 tahun akan datang. Dan Allah menciptakan satu kaum yang degil yang berada di Madinah. Yang ketika Rasulullah sampai Madinah berlaku penipuan yang hampir sama. Allah mengisahkan A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina tahtalu 'alan nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yakhsirun. Surah An-Nazim. Celakalah mereka yang menipu dalam perniagaan. Ini berlaku di Madinah. Tadi di Madian, tak jauh daripada Madian, Madinah ketika Rasulullah, kota Rasulullah, juga perkara yang sama berlaku. Celakalah yang mereka melakukan penipuan dalam perniagaan, iaitu mereka yang menimbang, menyukat untuk manusia, mereka penuhi. Mereka beli daripada orang lain, mereka penuhi timbangan. Tetapi wazakaluhum awazanuhum yuksirun, tapi bila mereka jual, mereka kurangkan timbangan. Mereka kurang kesukatan. Mereka ada 2 timbangan, satu untuk beli, satu untuk jual. Yang beli, mereka beli dengan sempurna. Yang jual, kurang timbangannya. Ini Allah rakamkan dalam Al-Quran. Wailul lil mutaffifin. Mutaffifin asal kata tafa. Tafif mana ringan. Yang sepatutnya 1 gram, dia kurang 10 gram. Setiap hari 1 gram, 2 gram, 10 gram. Dan sepanjang hayatnya berkilo-kilo, beribu kilo yang dia telah lakukan ini. Amalan biasa, standard SOP bagi kaum Madian ialah mengurangkan timbangan. Sekiranya ini masih ada hari ini, maka amalan ini ialah amalan pesaka manusia yang Allah musnahkan. Tuan-tuan yang saya hormati, kita lihat apabila Rasulullah sampai ke Madinah, di situ ada pasar Qainuqa. Bani Qainuqa ialah Bani ataupun Bani Israel daripada keturunan Yahudi yang mendiami sebahagian daripada kota Madinah. Di sebelah selatannya ada satu kaum lagi, kaum Yahudi nama Bani Nadir. Di kawasan selatan lagi ada Bani Quraidah. Di jauh daripada Madinah sedikit, Khaybar, ada satu lagi kaum Yahudi yang mereka berkumpul di Madinah. Kenapa? Dalam kitab Taurat mengatakan Rasul akan diutuskan di sini. Dalam kitab mereka dijelaskan Rasul akhir zaman akan diutuskan di sini. Mereka bertumpu ke Madinah untuk menyambut Nabi tersebut, Rasul tersebut, dan mereka akan berjuang bersama dengan Nabi tersebut. Mereka sentiasa mengatakan pada orang Quraisy, bila Nabi itu dilahirkan, kami akan mengalahkan kamu. Tuan-tuan, Rasulullah diutuskan. Mereka lah yang pertama menentang Rasulullah. Mereka lah yang pertama menentang Rasulullah. Dalam peperangan Ahzab, Bani Quraidah telah belok kepada Rasulullah. Yang asalnya mereka melakukan perjanjian, dan hari peperangan mereka berpihak pada musuh. Mereka bersama dengan tentara Ahzab yang dipimpin oleh Quraisy. Begitu juga dengan Bani Nadir. Mereka belok pada Rasulullah dan mereka melakukan penipuan. Lalu Rasulullah halau daripada kota Madinah. Begitu juga Bani Nadir yang melakukan kerusakan yang sama dan telah belok dalam perjanjian Rasulullah, telah dihalau oleh Rasulullah. Madinah bersih daripada orang Yahudi, dan kaum Bani Quraidah diperangi sampai habis. Dan akhir sekali Rasulullah perangi kaum Yahudi Bani Khaybar ataupun di Khaybar, yang akhirnya telah pupus Yahudi di Madinah dan mereka tersebar ke seluruh dunia sampai hari ini. Mereka tidak pernah ada negara. Selepas mereka lari daripada Madinah, mereka tidak dikurniakan negara oleh Allah SWT, sehinggalah pada akhir-akhir ini mereka telah diberikan bumi percuma, bumi Palestin untuk dijadikan Israel. Sejarah panjang. Apa yang berlaku ialah ketika Rasulullah sampai di sini, penipuan secara jelas berlaku. Dan Rasulullah masuk dalam pasar, wailul lil mutaffifin, kata Rasulullah.
Rasulullah ulang, wailul mutaffifin, celakalah mereka yang menipu. Dan inilah Islam datang untuk membawa kesejahteraan, dan antara muamalah ialah untuk membawa kesejahteraan pada seluruh umatnya. Dan Rasulullah menghalau Bani Israel ini ataupun Yahudi ini daripada Madinah, dan mereka sampai ke Syam. Akhirnya mereka sampai ke kawasan Osmania. Mereka tersebar ke Rusia, masuk ke Poland, masuk ke Eropah, masuk ke Amerika. Dan mereka ialah kaum pelarian. Selepas mereka dihalau oleh Rasulullah, mereka tidak pernah negara. Mereka tersebar, dan sejarah mereka tidak pernah negara. Di mana saja mereka masuk negara tersebut, mereka melakukan angkara. Dan mereka dihalau berkali-kali, bukan sekali, berpuluh kali mereka dihalau. Setiap masuknya mereka dalam sebuah negara, mereka dihalau. Sehinggalah akhirnya mereka melakukan apa yang kaum Madian lakukan, apa yang Bani Quraisyah laku sebelumnya, mereka teruskan laku dengan merupakan bank yang terbesar dunia ini. Maka mereka kuasai bank dunia ini. IMF ialah bank kepunyaan Bani Quraisyah yang berada di Amerika. IMF ialah bank dunia namanya, World Bank, tetapi dipunyai oleh Bani Quraisyah yang dihalau Rasulullah daripada Madinah. Dan mereka cepat dendam dengan Islam sebab mereka dihalau dari Madinah.